Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, baru-baru ni ada TV daripada Berlin, Jerman datang ke rumah saya, ke Kuala Kangsar Perak, untuk membuat rakaman dan juga temu ramah lah tentang video yang baru-baru ni yang tular, iaitu lukisan yang saya lukis menggunakan tangan, mulut dan juga kaki. Okey, dia hantar wakil dari Malaysia untuk membuat temu ramah dan juga rakaman video lah berkaitan dengan video tentang saya. Okey, jom kita tengok. Okey, idea untuk melukis menggunakan kedua tangan, dua kaki serentak tu ialah asalnya daripada saya banyak melihat karya-karya daripada luar negara lah. Terutama daripada di negara barat. Kemudian saya ada terlihat satu video orang kurang upaya, OKU. Dia mampu melukis dengan menggunakan kaki. Saya rasa kita yang normal ni, saya rasa pun boleh juga. Jadi saya, dari situlah saya ingin mencuba sesuatu seni yang baru. Okey, macam mana saya boleh fokus melukis kedua tangan dan dua kaki tu ialah kita kena perlu latihan lah. Sebelum kita nak lukis, kita kena buat kajian dahulu. Maksudnya, proportion untuk kadar banding muka tu kita kena kaji terlebih dahulu lah. Semasa melukis, daya tumpuan tu perlu tinggi, terutama pada bahagian kaki. Kerana kaki ni dia tak seperti tangan. Dia kena tumpuan yang lebih. Daripada video yang tular tu, saya rasa mungkin saya lebih bersemangat lah untuk buat satu satu karya seni yang menarik, yang orang lain suka lihat. Okey, kesan daripada video yang tular tu, dia merata pergi ke media-media surat khabar kan, TV dan sebagainya.
Kemudian banyak banyaklah tempat-tempat lukisan, kemudian ada permintaan showcase pameran kan, di mana-mana di Sabah ada jemputan, kemudian ada di Terengganu, Dungun Terengganu ada tiga. Yang baru ni ada dia ada minta lah kat saya buat satu showcase kan. Saya kata sebab ini kerja lukisan saya ni ialah kerja sampingan saya, kerja utama saya ialah sebagai seorang guru. Jadi saya kena bahagikan masa saya tu dengan sebaik mungkin lah. Okey, begitulah rakaman yang telah dibuat oleh stesen TV yang berpangkalan di Berlin, Jerman, iaitu Reply TV. Terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang telah membuat rakaman dan juga temu ramah ke tadi saya lah tentang video yang itulah baru-baru ini. Paling tidak kita perlu berasa bangga lah apabila stesen TV luar membuat rakaman tentang perkembangan seni visual di Malaysia. Paling tidak kita boleh berasa bangga bahawa pelukis di Malaysia pun setara dengan pelukis di peringkat antarabangsa juga. Mungkin daripada video tadi boleh memberi aspirasi kepada rakyat Malaysia dan juga murid-murid di Malaysia, mereka yang berminat ada bakat tentang seni visual, jangan anggap bahawa seni ni tak boleh pergi jauh. Dalam zaman sekarang ni dia apa kemungkinan pun boleh berlaku. Sekarang zaman teknologi, semua di hujung jari. Jadi apa sahaja bakat yang ada, kita boleh postkan, uploadkan ke dalam media sosial supaya masyarakat di luar sana, terutama di luar negara, boleh melihat bahawa di Malaysia ni pun ada juga bakat yang boleh setara dengan mereka. Okey, terima kasih.